Komando nombor satu di bandar ini, 5 minit pasti sampai. Saya Thomas. Hello Thomas. Hai makcik. Apa khabar? Boleh tak datang ambil makcik dekat rumah ni? Boleh, boleh. 5 minit pasti sampai. Tahu ke nak datang sini? Ah, jangan bimbang makcik. Jangan khuatir. Saya ingat rumah makcik. No worries, okay? Ah, cepat sikit tau. Hello makcik. Apa dia? Eston. Saya pemandu nombor satu bandar ini. Eh, pandailah kau ni Thomas. Ayah, 3 minit lagi ya. Ah, pasti sampailah. Ah, inilah rumah makcik. Makcik, oh makcik. Saya dah sampai ni. Oi, wah, alamak. Eh, bapa, nak curi ke? Sorry, sorry. Maaf, salah nombor. Hello makcik. Ah. Thomas, kata 5 minit. Kau jauh lagi ke? Sudah dekat. Ah, nanti 1 minit lagi saya sampai, okey? Eh Thomas, dah lama dah, bukan 5 minit dah. Cancel. Tak payah datang rumah. Saya pemandu nombor satu bandar ini. How you cancel? Ah.